Bisik tangan kau tu. Tak nampak mana kau sudut. Ya. Jom kita tengok kerja ni. Bismillah. Ayo balik famous ah. Keluar WhatsApp tu. Masuk WhatsApp. Cakap Ezad yang aku. Apa kau buat? Apa kau buat? Tak lepas. Aduh. Dia buat lagi. Dia kena penat muka saya muka Ezad. Masuk balik dia. Nak rasa tak? Nak rasa. Nak rasa. Mana ni? Apa kau buat cari kat bawah dah. Bau yang enak. Bawa oleh abonga lah ni. Tak ada zoom lagi ya. Satu minit 20 saat kemudian. Cakap 1 tahun kemudian kau edit sikit. Boleh aja. Lepas tu akhirnya siap juga. Kau kena buat lampu tutup lampu macam malam. Aduh. Makin nampak Pino buat lagi sekali tu. Jangan kena. Kau nampak lagi Pino. Ai bergerak ni. Dia macam gamak cuma dia susah pasal dia ada 2 gam. So main dengan dulu betul. Tak jadi aku tibai kau habis. Mr. Solder. Baiklah. Dia sang gunung dah kau dah awak. Berkilat lah. Kilat Cia ke. Gambar dia. Siapa tengok ni memang aku respect dah dia. Rehat kau kata kau tengah rakam ni kau tahu. Tangan sakit. Boleh cuma. Tidak, jangan gabung. Tidak begini. Kau solder macam kau tengah bunuh 5 orang. Dia bergabung. Oi. Melekat. Oi. Baik Ezad. Ya, sini aku tunjuk kamera ni. This is my project. Kita akan dapat muka kau. This is my project. Mana muka? Sini awak tengok. Sini. Zoom ah. Kau letak ni. Mana kamera? Ni. Kenapa Wan? Mana kau ni? Nampak Depan sangat tu. Okey, baik dah. Nampak dia gabung tu nampak? Ya, muka kau je. Muka kau je.